Bang, abang yang hantar tadi ke bang? Yeah. Oh, saya yang order tadi bang. Tapi lama sangat bang saya. Abang ke? Datang sini bang. Terima kasih saya. Bang. Berapa bang? Dua set, empat set kan? Ya, empat set. Satu lagi member empat saya. Okay, datang dua belakang, datang belakang kat makin ni. Okay. Abang ni, abang jangan bagi kat saya. Jangan bagi kat saya. Bagi kat member saya. Aduh, yang tu. Boleh. Bayar kat abang ke dua-dua ni, empat set? Haa, ya, yang tu. Okay. Bayar okay. Saja, bang. Oh, dia ni. IC? IC 689. Dapat ya? Okey bang, dapat bang. Okay. Terima kasih banyak bang. Sama. Bang, terima kasih bang. Belum lagi. Apa. Okey bang. Okey bang. Yeah, okay, betul. Bang. Terima kasih. Okey bang, terima kasih bang. Gila. Tukar baju dulu. Ya, kena tukar baju dulu. Bahaya ni. Okay, baju ni. Kan tak pasal-pasal. Kita kena hendak. Mana ni jalan? Oh, sini. Bro, kena jaga adik saya betul-betul bro. Baik bro. Okay, bro. Jangan buat benda buka-bukaan eh. Eh tak adalah. Biasa buat benda buka-bukaan. Dia tak jaga. Mana ada awak ni? Apalah. Come on, ni tak pasang. Tak pasang. Tutup. Tadi kau kenal ke? Adik aku perempuan tu. Adik kau? Tapi ini motor power dia, tak apa. Oi, kita ajar sikit power dia lah. Tak ajar sikit power dia. Ajar sikit power dia. Power dia ingat power dia siapa? Weh, memandangkan ni power dia punya. Kan? Kita tak payah jual. Kau ikut aku, aku ada, aku nak ajar sikit. Okay. Jom. Motong dengan dia kan ni nak jual ni. Ikut je nak aku. Okay. Ready ke kanan? Itu bagi rendam sikit. Biar kau buat. Aduh, bro, betul-betul eh. Ini betul-betul ajar, bro.
Owner datang bro, owner datang bro. Ah. Ush. Bunyi ni. Kau tahu dia kat apa tadi? Oh, oh, curi. Curi eh. Tak masuk kereta ke pun. Ah, curi ni. Oh, curi eh. Hilang. Oh, curi ni hilang. So, eh, tak ada bayar ke weh? Kita kena ni macam mana nak hilangkan? Ya, aku list ni kereta yang ketiga. Eh, kereta yang keempat. Okay dah, aku dah buat list lah. Macam mana kita nak ni? Nak GPS. Apa? Nak jual. Nak jual ni. Nak matikan GPS je lah. Matikan GPS tu aku tak boleh aku rasa. Sekejap, aduh longkai tak ada longkai. Eh ada. Ada. Go. Halo bang, abang longkai. Dia tak habis ayat lagi dah. Dah hilang lah. Kita ada sebiji kereta nak lepas dah bang. Kita baik sikit bang. Kita orang mana boleh buat kerja-kerja nak ni bang. Nak cok pintu, cok hood, cok tayar. Abang nak lah kereta ni bang. Kereta kereta ni baik bang. Kereta MR2. Ya. Lokasi saya bagi location kat abang bang. Eh, biar kita datang ke diorang lah. Kita orang datang ke abang, abang. Abang kat mana, bang? Sekejap, eh. Haa, baik-baik. Boleh make sure abang seorang, bang. Apa dia, bang? Abang seorang, bang. Seorang? Ya. Yeah. Okay. Abang bawa partner ke apa? Kalau saya bawa partner saya, abang. Boleh. Okay, abang share location, eh. Tak. Kita orang datang ke abang, bang. Oh, abang nak datang kat saya, bawa kereta. Abang jumpa kat mana, bang? Okey, sekejap eh. Bagi port, clear sikit. Bagi port tempat baik-baik sikit, bang. Yang memang langsung tak ada orang, bang. Oh, curi ni. Okey, abang datang dekat longkai, bang? Datang dekat longkai. Belakang longkai boleh, bang? Belakang longkai, eh? Okey. Okey, jadi saya sampai. Okey, bang. Hai. Lah aku pakai macam ni. Ini dah macam ni lah. Dah macam something.
apa yang saya nak kena double cover apa? Orang yang sama ke? Tak pasti bro. Nanti bro datang sendiri je nanti bro. Okey. Ada kereta ni. Ada kes apa tu tadi bro dekat budak-budak tu? Oh tak ada, dia just bagi tahu je ada kereta MR tu. Tak apa. Abang tunggu sekejap ya, saya tengah beli burger ni. Okey. Boleh tunggu eh? Boleh. Okey, baik bang. Baik. Wish, aku risau dia bawa owner kereta tadi ya. Dia dekat budak burger tu. Okay. Dia siap tanya owner kereta pula. Sini. Kau stay masa sini kan? Okay. Kalau ada owner kereta, kau bagi tahu aku. Okey. Kau cakap dia macam, tak apa lah, kita tak jadi jual lah apa benda. Okay, Kalau tak ada owner, aku datang. Okey, nanti aku hidup lah dia. Okey. Jangan datang bro. Ni apa ni, longkai ni cakap jangan datang pula. Longkai ni cakap. Okey. Sebab apa ni, owner tu cakap dia check kereta tadi GPS kat sini bro, dengan polis pun on the way ke sini. Cakap pergi tempat lain. Kita jumpa pada tempat lain. Longkai sini show bro, dia cakap bro. Apa? Longkai sini show bro, macam mana bro? Longkai sini show. Go. Kita on the way ni. Aku dah pergi. Aku pergi ke longkai sini show kan. Okay. Bro, parking dalam ni bro. Masuk dalam terus bro. Alright. Nampak gitu tu bro. Bro, macam ni bro. Bro 2 ni bagi nombor telefon boleh tak? Apa-apa nanti boleh. Kita orang ni nak minta trade nombor. Kita Okay, ini nombor saya Nombor saya boleh ambil dulu Lepas tu share ni nombor Senang apa-apa depan-depan ni kita orang akan call bro Tak lah. Apa-apa. Terbaik sekali. Tentang pembayaran apa benda, abang boleh bayar kat saya punya member ni. Yang tu. Okay, yang hidung besar kereta. Aku tak apa tinggal gila kat sini. Aku rasa. Bang, kunci. Okey bang. Alright bang. Saya takut je ni bang. Janganlah aku je ni. Baik bang. Thank you bang. Hey, nasib baik aku tak lintas. Kalau tidak, waalaikumsalam. Kalau macam ni, aku lagi semangat nak curi kereta. Okay, kau tak tanya pasal GPS ni. Cuba tanya pasal GPS. Okay, sekejap. Tanya sekejap. Tanya dulu. Aku tanya.
bro. Sorry aku tidur dalam kereta. Eh tak boleh apa. Memang tak boleh buat apa lah. Tu ha. Buru-buru dalam tu cakap tadi. Dia kata memang tak boleh buat apa eh. Kalau macam ni bro, kita boleh cari sebab bila-bila bro. Kereta-kereta ni. Kaya kita bro. Ya bro. Kita kena cari orang-orang kaya bro. Kena cari orang kaya untuk apa? Tapi itulah, kena cari yang yang kaya daripada longkai lah. Pasal longkai je yang boleh buat kerja ni. Tapi kita kena siasat background dia juga. Takkan kita nak curi kereta longkai. Betak pada kita. Betul tak bro? Betul tak? Bro-bro ni memang ni lah. Memang bijak lah bro-bro. Apa bro-bro? Bro-bro memang bijak lah bro-bro. Haa. Kita polis tak boleh bro-bro. Salah pintu bodoh. Nama apa bro? Nak panggil nama apa? Osama, Didi Osama. Didi Osama eh. Panggil Didi lah, Didi eh. Okay Didi, sekarang ni kita ada barang baik meh. Barang baik eh? Haa, barang baik meh. Sekarang nak jumpa Didi kat mana? Tempat tadi ke ataupun kat mana? Tempat tadi lah, tapi sekarang saya on the way ke bandar je. Nak hantar orang. Okay, tunggu tempat tadi. Kita jumpa tempat tadi eh. Isi minyak sekejap bro. Jual bagang dekat tasik tadi ngam juga bro pakai kereta ni. Oh ya yeah. Macam mana bro? Okay, lock kereta kat sini dulu. Okay, sekejap. Lock. Okay, jom. Tapi kalau kita dua kena tangkap ni eh, kita pisang tau. Pisang ni bro. Ha, kita pisang gila-gila. Kalau macam ni, dia boleh tembak terus tau kita. Okey. Betul-betul ada kejahatan lah kita buat ni bro. Tak, kita kacau sekejap ya. Haa, pada kita pergi balik. Lalu kat dia, lalu kat dia. Tak tahu kat mana bro. Kita tahu ada budak-budak jual barang kat sini. Beri kerjasama eh. Sila hentikan kenderaan awak di bawah jalan eh. Eh hey, motor, sila berhenti di bawah jalan ya. Ni awak buat apa ni? Awak ni, jalan awak ni. Ha? Awak ni jalan macam orang tak betul bawa motor ni. Kenapa ni? Aduh tuan. Ha. Ah. Kenapa tuan langgar saya tuan? Sabar-sabar saya lepaskan awak ni. Kerana saya okay, tuan. Mood baik hari ni. Ha? Nanti awak ada dadah kan? Sorry tuan. Awak ada dadah kan? Awak ada dadah kan? Saya lalai di situ tuan. Awak betul. Kita tuan awak tengok ni. Awak balik ni. Sorry tuan. Aduh tuan. Awak ada dadah tak ada dadah ni? Saya cek pada awak ni. Ada tuan. Awak cakap betul-betul. Ha.
Aduh tuan. Awak ada dadah ke tak? Jangan tuan. Cuba awak. Awak mengaku. Awak mengaku saya lepaskan. Ada tuan. Awak ada dadah. Ha, bagus. Ha, pergi cari dadah banyak-banyak. Ni kalau kita orang nampak lagi ni, kita orang tak teragak-agak dengan awak ke? Okey tuan, okay, sorry tuan. Ha, okey. Dah, jalan. Oh, jalan tu, cepat. Jalan. Hilang sekarang. Sekarang. Ha, lari. Ha, lagi. Ini bahaya. Kita jumpa seorang je. Kalau yang report pun seorang tu je. Ha? Orang lain tak boleh report. Kita ni bro. Kita kena pergi jual dekat kereta ni. Tak boleh, Mat. Ini bahaya, Mat. Kereta polis, Mat. Diorang boleh tembak straight, Mat. Benda-benda ni, Mat. Diorang nampak kita terus tembak, Mat. Kita jual kereta ni, kita nak balik pakai apa? Bro, bodoh. Kau ni tiba-tiba bro, pelotak kau. Tu. Bro, sini. Aku terperanjat gila kau tu. Bro, daddy. Bro, daddy. Kita ni berani angkat, bro. Macam mana? Kita ni, okey. Yo, korang ni buat bisnes apa ni? Biasa lah, kita orang kan kaki job kereta. Apa-apa kereta pun kita orang buat. Dengan orang kata kiraan 5 saat, kereta tu dah hilang lah. Yeah, bro. So, macam bro, mana bro? Kereta ni baik tak baik, bro? Bro? Tak biasa, eh? Okay. Yeah, bro. Okay, jap. Kita on the way. Kita orang pergi ambil kereta kita orang. Alright, bye.